Bismillah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu. Ta. Al. As. Ha. A. Ham. Ha. Du. Ta. Wa. Wa. La. La. Hul. Was. Ham. Ha. Du. Ta. Il. A. Ham. Ha. Du. Ta. Wa. Wa. La. Sa. Kal. Te. Ham. Ha. Du. Ta. Wal. Wal. Ham. A. Du. Ta. Wal. Wal. As. As. Ri. Ve. Wal. Wal. Fa. Faj. Faj. Ri. Yes. Bi. Bepi. Haqqi. Fil. Ki. Ta. Bi.